Kita buat apa yang patut je. Produk pertama yang kita keluarkan, makeup produk, adalah dua lip matte. Daripada satu jadi dua, daripada dua jadi tiga, empat, lima produk Nana Mahazan Beauty. Alhamdulillah masa tu NMB diterima sikit demi sedikit. Selepas pelbagai produk-produk makeup, akhirnya kita launch our Kiwi Moisturizer. Ada serum, toner, face wash. Punyalah happy masa tu sebab Kiwi Skincare ramai orang suka. End of 2021, kita orang pindah ke office yang baru. Tu. Tak rasa dia.